Bagaimanapun, beliau berharap pengundi tidak akan berasa takut dan turun menunaikan tanggungjawab pada 5 Mei nanti. Ini yang kita cukup jelas, ya. Kalau ianya berlaku dalam ceramah BN, jadi kita tak tahu. Ceramah mereka tak ada apa pun. Kita tak buatlah, tak putung bendera, tak letak apa pun. Bena kita tak koyakkan, ya. Jadi saya tak tahu nak kata macam mana. Saya tak nak tuduh siapa. Tapi kita berharap pihak berkuasa akan siasat secara mendalam siapa petualang dia. Beliau ditemui dalam majlis bersama calon BN, Datuk Yusof Abdal di Lahad Datu. Biarpun Yusof merupakan adik kepada Syafie, namun tegas beliau kehadirannya itu adalah bagi memberi sokongan sebagai pemimpin BN. Saya bukan hanya sokong adik saya. Saya sokong Barisan Nasional. Saya datang ke Lahad Datu bukan saya sokong pasal adik saya. Semalam saya berada di Tawau. Saya kempen untuk Datuk Gapur. Bukan oleh kena Datuk Gapur abang saya. Tapi dia calon Barisan Nasional. Lusa saya ke Sarawak. Saya ke Batang Air. Saya akan pergi Seratu. Orang Iban bukan adik saya. Tapi saya sokong oleh kena mereka calon Barisan Nasional. Beliau turut menyifatkan Yusof yang dicalonkan bertanding kerusi berkenaan sebagai calon boleh menang.